피자란 뭐 사라고 해야 되니까 안 하네. 엄마 나 하나 그래 보러 가십니까? 빠. 신이 무슨 입 셀브레티니 아무 하냐고. 아니지. 빈도무 생라불 바가 미쇼 하하버시 비디오 아블 마카요 미안. 와 플랜 파나서 가야 하는구나. 인조이. 헬로콥터 펌파야 뭐. Hello guys, good morning. Mia, mela nai mane muktre paya hai to horo koi mane ba. Dehne ungo. Tabu ke sala munanyo Michael nai tongo. Buiso ni Michael. Michael nai tongo. Hello guys, kau nanya je, bintomu, selalu bagai bishu khabar sih, video upload mak kayu mian ni. Dini aku just kau upload kaya nang nai tam ni kang, asal kay mana dini dinai ni cawui, kena dikeng. Hai, kau nak cerai lo? Nagre, oh my, kelai ses. เป็นท่าเสียงก็ยี่ขัดสมกันนั่งเลยบ่งนกตาหรือมันบักอุบิดูหรืออับลุดขยันแก่สึกเอ็มบีก็บ่งบลากระสึกอับลุดดึงยาท่าผาให้บังเกิดนกวิเชียวก็ต้องมาอย่างโอ้ข้ากันมาบุรีข้าก็ซักกับบังกันบังกันให้จงนั่นเลยลาวร์บังกัน Sengkai, busu ni, bolong-bolong habis ya. Bido ablu kanya bagai kos toko matang lah yuk. Buke, mana man? Tahu mana man? Duca? Tahu dah? Ketep si Maya pelah yang ngoh? Hah? Ara hai sa hanae, neng suka. Nu sam nok sa. Hai, yang awak semua hai aku. Tara? Ii, sam nok tung tung allah berbagai macam. Ii, ko. Nas. Tawar semua. Oh, nak bang mak, bui. Asal apa macam? Mak tahu bar tak nono? Eh, pinter bintang. Lava. Atas tawar mata pun tinggal. Mah, lengka. Ada. Selain itu, kau nak kiri. Rasa bumbung bayi jago se, kawai. Selain itu, tak cing selain itu, tunggu masa bawa nak kari buih se. Selain itu, selain itu, kau mesti kawai tinggal. Selain itu, bumbung nak bayi kian kai. Ada tunggu, hak agak sangat kaya untuk tunggu sen. Ah. Ah, mana tu? Ringki pergi ke tempat baik tengah nama. Asal tangkai tu, asal tangkai tadi, ama tangkai tadi gitu. Makra kata aku makra, makra besar. Makra, makra besar. Jangan tu sabo. Tolong. Kali pagi ini kena di. Acara ni nak makan macam mana? Nanya. Ah, beri makan kena hai. Oh. Tak boleh kita sah. Kita ada. Ah,
Top Togo, sab sab saka sabai di comment khaye. Unke sung to khana first time dukani na chungo live ni. Unke nar wish khaje jeta lost tang to. Labung ya phono jeta bhai mani amu phono usulung to. Unke joto no bhai na phe bhai ji. Te hanya hai joto no happy Buiso good night.